我国羽坛传奇拿督李宗伟被选入世界羽联名人堂，却遭到了印尼前名将道飞质疑他不够资格。对此呢，青年及体育部长杨巧双就为李宗伟护航，强调世界羽联是在有充足理由下做出这项决定。 Saya ada di sana semasa Datuk Lee Chong Wei menerima anugerah ataupun pengiktirafan tersebut bersama Lintan. Dan kalau kita lihat data dan statistik dan saya percaya BWF mempunyai sebab yang kukuh di, sebelum mereka beri pengiktirafan tersebutlah. Dan kita memang bangga dengan pencapaian Datuk Ria Lee Chong Wei. 杨巧双今天在槟城出席活动之后，接受媒体采访时表示，世界羽联是经过数据分析后才会做出如此的考量和决定，力挺李宗伟绝对有资格纳入名人堂。那李宗伟在19年的职业生涯当中，一共斩获了47项世界羽联超级巡回赛的冠军，3枚世锦赛银牌和3枚奥运会银牌，并且在世界排名上称霸长达349个星期。